viral di media sosial di mana video menunjukkan insiden dua orang kanak-kanak terperangkap di dalam sebuah kereta. Turut kelihatan kehadiran sekumpulan anggota bomber bagi membantu mengeluarkan mangsa di situ. Namun apa yang terjadi kepada kanak-kanak di dalam kereta tersebut membuatkan ramai turut tak sangka. Anak akak tu dah tak kumpul orang. Hei! Astagfirullahaladzim!